محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل برحمتك يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Itu ada kita ambil catatan muka 29 kaki di bahaya kan. Sudah dibaca. Muka 29 kaki lebah dan 3 baris. Yang 36 catatannya Al-Asy'ariyah. Ya singkatannya Al-Asy'ari, ya yang panjangnya yang di atas ya. Demikian anda kiaskan golongan Asy'ariyah. Al-Asy'ariyah adalah puak yang dibangsakan, yang dinisbahkan kepada Abul Hasan Asy'ari. Apabila disebut Al-Asy'ariyah, selain dia adalah bahasa Asy'ari yang dibangsakan. Siapa yang lain ulama tauhid di dunia itu yang menggunakan gelaran nama Al-Asy'ariyah. Assalamualaikum. Salah Abul Hasan Al-Asy'ari. Al-Asy'ari ya ngambil nama datuk memang apa namanya Abu Musa Al-Asy'ari. Abu Musa sahabat Nabi yang orang yang terkenal membaca Quran di kalangan sahabat Nabi. Ya di kalangan Abu Musa. Jadi perkataan Asy'ari ya apa nama gelaran bagi kabilah sedaya. Asy'ari. Ilmu itu 200 tahun setelah Nabi wafat 200 tahun Nabi sudah kelakar, sudah memberitahu dengan Abu Hasan Asy'ari ya, dengan Abu Musa Asy'ari katanya ketuanan Rasul lah kelak katanya akan nyampi kaedah tauhid itu. Sudah dicatat awal. Allah Ta'ala memberi petunjuk dengan Nabi. Ya, Nabi beritahu termasuk ada wahyu dalam Quran di situ. Nabi megang bahu anak cucu waktu Allah kelak katanya akan menyampaikan ajaran akidah. Sedangkan Abu Hasan Asy'ari itu bapaknya meninggal lagi kecil. Waktu kecilnya tinggal bapaknya meninggal. Jadi maknya masih muda nikah dengan ulama Mu'tazilah. Ulama juga. Bapaknya waktunya masih bujang kecil, dia dididik bapaknya akidah Mu'tazilah. Tapi oleh kerana jadi doa Nabi, cukup masanya dia keluar, dia nolak Mu'tazilah. Terusnya apa namanya memimpin apa namanya Ahli Sunnah Jemaah. Kalau itu janji Tuhan. Ada buku catatan ada nyatakan catat nama panjang ada. Ya saya ada nyatakan adalah nama panjang siapa nya? Itu nama saya Asy'ariyah. Nama panjang sampai berapa ya? Sampai 456. Satu nenek aja disebut ya ada kan? Ada sengaja ya kan?
pembahasannya. Dalam yang ada kali, dalam catatan dia ada. Kalau nama puak tu apa kabilah dalam bahasa kita itu puak kaum lah. Al-Asy'ariyah adalah puak atau kabilah yang dinisbah, yang dibangsakan kepada apa? Abul Hasan Al-Asy'ari. Banyak pihak daripada para fuqaha. Fuqaha tu nama gelaran ulama-ulama fiqh yang terkenal. Macam Imam Abu Hanifah, fuqaha. Imam Abu Hanifah termasuk orang fuqaha ya. Imam Anas bin Malik, fuqaha. Imam Syafi'i, fuqaha. Imam Hanbali, fuqaha. Fuqaha artinya ulama-ulama fiqh. Padahal juga sida ya, juga ulama usuluddin. Yang kita mikir apa lain fuqaha tu, nyasiat usul, yang juga usuluddin. Usuluddin juga nya. Fuqaha kalau seorangnya faqih, fikihnya panjang. Kalau seorang ulama buang ahli fikih yang namanya faqih, panjang. Faqih ya faqih. Kalau banyak lebih daripada dua orang dia makan fuqaha. Ya. Dan ahlus sunnah. Banyak kan yang ikut bahasan tu. Ahli fuqaha, ahli sunnah jemaah dan hadis. Hadis tu artinya muhaddis. Mana artinya orang yang pakar dalam hadis, muhaddis. Situ hanya al-hadis. Siapa nama? Sida Imam Bukhari, sida Muslim, sida Tirmidzi, sida Nasa'i, sida Ibnu Majah, sida Ibnu Hibban, sida ya al-hadis ya. Sida semua ngikut tu, ngikut Asy'ari. Yang dekat sunan 6 nama, sunan sittah. Menuruti manhaj golongan ini. Sukatan pelajaran tauhidnya semua sida itu ngikut sukatan pelajaran tauhid yang telah disusun atur oleh Abu Hasan Asy'ari itu. Manhaj artinya sukatan pelajaran. Ini akan manhaj. Sukatan. Ada sukatannya. Yalah makin 20 ya. 20 wajib, 20 mustahil, 1 harus. Ada yang jual kalau 22 wajib, 22 mustahil, 1 harus. Ada. Semacam mana yang saya terang kita pada masa yang lalu. Perkenanya masuk jadi 22. 20 jadi tambah dengan sifat apa? Sifat idrak dengan sifat takwin. Jadi mustahil tambah juga 2. Jadi 40. Jadi apa? Jadi 44. 1 harus. Jadi 45. Jadi campur dengan sifat wajib bagi Nabi 4, mustahil 4, harus 1, 9. 9 dia dicampur kita dengan berapa nak? Dengan 45. Jadi berapa nak? 50. 54. Ada bertambah. Ada 50 jadi tambah 54. Ada ya mengikut tambahan yang telah diatur. Siknya mesti statik 50. Ada yang lebih. Menurut manhaj golongan ini. Apa manhaj itu? Sukatan ilmunya yang diajar. Namun siknya terus sukatan otomatis ya ada apabila dimasuk fardu kifayah ditambah orangnya tinggi. Tapi fardu ainnya tidak kurang daripada 50. Jadi manhajnya. Dan antara tokoh-tokoh besarnya, itunya dihurainya satu-satu. Itu secara umum ahli fikih, ahli usuluddin, ahli hadis. Situ dihurainya. Banyak ya. Yang dipapar situ apa? Antara tokoh-tokoh besarnya
Yang mengikut bahasa Ansari itu adalah imam-imam. Itu bukan imam semayang, imam guru, imam ulama. Ini kalau imamnya, padahal bukan imam. Bukannya jadi imam sih. Jadi mimpin orang yang mengajar ilmu-ilmu dikatakan imam. Orang yang berada di hadapan adalah imam-imam Al-Baihaqi, misalnya An-Nawawi terkenal, Imam Al-Ghazali, imam besar, Al-Izzu lah dibacanya. Siapa apa? Al-Izzu bin Abdul Salam. Yang makin bapa. As-Suyuti, imam besar. As-Suyuti itu apa namanya, imam ahli hadis. Kita Suyuti itu ulama tu waktunya meninggal lagi berapa puluh buah kitab belum sempat dicetak. Orang tu wali malah kitab. Kitabnya banyak dicetak di Jerman dulu, negeri yang bukan Islam tu pandai malah mesin pakai mencetak kitab. Walaupun kita harap tidak pandai malah juga. As-Suyuti, Ibnu Asakir, Ibnu Hajar Al-Asqalani, Ibnu besar semua ya. Al-Qurtubi, As-Subki, itu semua itu ulama besar yang bertitel karamah suatu. Karamah. Qurtubi itu Dia tengok apa itu? Al-Ghazali Al-Izzu. Ada tambah zu zat bawah. Kalau kita malah bagisnya lah. Al-Izzu artinya orang yang mulia, orang yang dimuliakan Allah. Bapaknya nama Abdul Salam. Cik lain tu ada bapak tu. Cik hanya bapak Al-Izzu tu aja. Subki tu ngarang kitab kan bro. Ngarang kitab hadis 5 jilid 6 jilid nak. Ini Apa nama kitab? siapa tu? Sunnah. Ya, Imam tu As-Subki tu. Ya. Itu nanya ulama besar tu. Nyanyi selain daripada ulama fiqh, nyanyi ulama tasawuf itu As-Subki. Subki itu orang ahli tasawuf ya, orang ahli tarekat besar juga. Mereka ialah yang menceritakan sejarah tahlil. Tahlil lalu diamal oleh orang. Seorang pemuda yang ditinggal bapaknya mati di kecil, maknya meninggal padanya dah besar, dan majlis tahlil ya pemuda yang berteriak nangis di depan majlis lah, di depan Subki itu macam orang si malunya nangis, meronta apa, pada sedih melihat maknya kena seksa. Dibuka tu hijab, apa namanya, kubur dibuka, tak hijab, pakai tanggal anaknya. Yang saya ada Subki ya menggang nanya apa kita nangis macam dia. Terlampau sedihnya nanggar emaknya macam kena siksa, makanya saya dapat nahan sebabnya lalu nangis. Lalu ulama tu berniat, orang berzikir, lalu diniatnya aku hadiahkan zikir yang dibacanya tadi kepada ibu pemuda tu. Lalu pemuda yang berhenti nangis. Malam besok ada lagi dijemput lagi orang jemaah. Rumah ianya tetap biar tu bertukar malam nangis tu tetap, terbahak-bahak dia tetap. Lalu sesuatu nanya lagi, apa kenapa tetap macam ya, sehingga sedar orang lain di tepi. Kuatan gembiranya dalam maknya ya, diselamatkan semula, dimasuk tempat yang mulia. Apa kata sesuatu? Alhamdulillah, bahwa dia diterima nak hadiahnya. Zikir yang banyaklah kita apa yang bertahlil disuruhlah berniat lepas berzikir, ya Allah sampaikanlah pahala yang kami baca itu kepada roh yang berkenaan. Itu adalah sebagainya kalau kita bertahlil.
Lalu kita ingat kita akan minta kalau tahlil hadiahkanlah. Kalau kita simpan hadiah pulang kita pun pulang. Jadi ya. Jadi tentulah rugi je orang nyuruh kita udah makan dah. Tolong doa pun saya mau. Dia menjadi empun. Ini baru como. Nah, itulah yang jadi masalah Sidaq Wahabi yang menentang. Padahal tu sudah tu para wali Allah SWT tu. Mahal kita untuk tu. Kita Al-Qurtubi itu ada kan berapa ribu kah tu kah? Itu dekat 20 jilid kah tafsir tu. Tu terkenal mana rezeki boleh beli. Ini selamat dah ya. Ikan 11,000 kah? Jadi kalau tafsir Al-Qurtubi, ya Cordoba nun, tinggi Spain nak dijajah oleh Spanyol banget. Cordoba. Cordoba, ya jadi Qurtubi tu, awalnya banyak Qurtubi, pasal apa nama Cordoba. Ya, baik, kita masuk solat. Sifat harus. Harus bagi Allah Ta'ala memperbuatkan atau tidak memperbuatkan setiap perkara mungkin. Mungkin itu artinya makhluk. Makhluk juga makhluk, mungkin juga makhluk. Mungkinat juga makhluk. Tiap-tiap yang dicipta Tuhan namanya, banyak namanya. Makhluknya juga, mungkinnya juga, mungkinatnya juga. Jirimnya juga banyak. Ya semuanya bermakna dengan mungkin. Mungkin itu apa namanya? Harus memperbuatnya dan harus tidak memperbuatnya. Dan perkara mungkin itu ialah setiap perkara yang harus ada dan harus tidaknya. Kalau kita katanya wajib, itu ada orang maksa Tuhan mula. Padahal Tuhan tiada siapa yang memaksanya. Dalil atau tanda harus bagi Allah Ta'ala ialah jika Allah wajib memperbuatkan sesuatu atau wajib meninggalkan nasya yang harus itu, jadi wajib, betulkah jadi wajib, atau yang harus itu jadi mustahil, betulkah jadi mustahil. Itu tidak mungkin. Dari itu jelaslah bahawa Allah Ta'ala itu tiada wajib atasnya memperbuatkan sesuatu pada mungkinat. Jamaklah. Mungkinat ya jamak bagi mungkin. Mungkinnya satu makhluk yang dicipta Tuhan. Mungkinatnya segala makhluk yang dicipta Tuhan. Ya mungkinat. Maknanya sama. Kalau mungkin itu satu, kalau mungkinat itu jamak. Jadi kalau kita mengkaji, dibuat nota lah, dibuat kita apa nama kamus untuk kita memudah ingat dan menyampai dengan orang. Berselahan Mu'tazilah. Orang yang berakidah Mu'tazilah tu mudah. Cara kita ingat macam ni, kita nak beritahu dengan orang yang orang berfikir secara Mu'tazilah. Kuncinya kena tutorial banyak. Arti Mu'tazilah tu dalam pahaman orang Mu'tazilah berfikir hanya Allah Ta'ala tu mencipta makhluk, jasad makhluk yang diciptanya, roh makhluk diciptanya, kemudian perbuatan diserah Tuhan hanya. Kau malah kompul. Kau nak berjalan, jalankah, kau nak makan sebagai macam kalau siapa yang berfikir kena Mu'tazilah lah ya. Sedangkan kita ni kita 100% digenggam oleh Tuhan. 100%. Sedangkan apa-apa bahasa pun Tuhan yang faham, bukannya kita. Jadi bermakna umat itu menapas ya, bukan Tuhan malah. Ya kita pun katanya malah nampak kata ya faham Mu'tazilah. Mata kelip-kelip pun. Mata kelip-kelip kepala dia pun bukan Tuhan. Bukan Tuhan ngelepel.
Kalau siapa faham kedaya, nantilah pernah. Yang kita pernah belajar di Ikmas, bertutur. Oh, macam ni kat Ikmas Sukatan Percaya Tauhid Ikmas macam ya. Jauh-jauh. Mungkin tukatan mana lain, tukatan dari luar lain. Dia tu wajib bekerja menjadi Islam. Oleh kerana kawan kita apa? Alhamdulillah bagusnya betul. Saya sebagai seorang guru jadi teman dapat tahu orang tu Mu'tazilah. Ngisi tahu yang caranya betul Mu'tazilah. Berdosalah teringat saya tu kalau ini betul tutornya. Waktu pergi mudah ceritanya. Tak tun terus dengan tandai. Hewan kita kan. Okey terkin mungkin semawangnya untuk ya okey terkin dia. Dia tak mari peristiwa dua peristiwanya. Satunya rebah di hotel Singapura. Satunya rebah setelah pulang ke Sabah. Dua-dua rebah ya ditolak oleh syaitan. Nya dirintak oleh syaitan. Kata syaitan si suka dengannya. Hanya Allah Ta'ala mencipta jasad tun, mencipta roh tun. Perbuatan tun dicipta oleh tun pun. Ataupun dipegang oleh syaitan. Boleh nama dah. Ada pun tun rebah katanya ditunjang oleh syaitan. Ianya rebah lalu letak tulang rusuknya tadi. Ini orang kaya. Soalnya waktu kajian Islam lulus Ikmas. Betul-betul macam ni. Mungkinnya betul-betul dapat. Kalau gitu orang lain, maka kita usaha kita. Ya macam ialah sukatan bunyi itu orang yang berfaham Mu'tazilah. Memang Mu'tazilah nama Allah Ta'ala mencipta jasad kita, mencipta roh kita, perbuatan kita pun malah kita pun. Macam kita tidur kasih tidur kah? Ya kita pun malah hal. Kita makan, kasih makan, kita minum, kasih minum, kita berjalan, ya kita pun hal. Bukan Tuhan malah. Macam tu, macam orang mati di tersor ya. Katanya pun Nyempun malah. Nyecuai. Jadi maklah kita aku kaya. Padahal ngikut asal Jawa tu tak. Memang udah azali Tuhan wadah. Kau tu aku ciptakan sebagai manusia. Satu masa kalau umur sekian tahun sekian bulan sekian aku ciptakan kau gugur ajal kau gugur alam farid gugur alam air. Itu Tuhan malah. Ya cara kita berfikir. Janganlah kita pada cuai. Macam perempuan deret katanya. Si dulu perempuan orang lelaki lah kalau Tuhan dan kita mati ke daya. Dia akan diri mungkin nak. Jadi kita harus berdoa tu berfikir halus. Sesaat pun kita disik lepas daripada genggaman kudrat iradat Allah Subhanahu wa taala. Mesti kita kena ialah kan. So kita senjata kena ialah. So Kita bersangkutan dengan akidah benar-benar aku. Berkaitan dengan akidah benar lah. Keyakinan lah. Keyakinan lah ya. Macam ialah keyakinan melalui perkataan kan kita kan ada yang bahayanya melalui hati. Kalau hati tu mendua Tuhan susah kita nak nyelamatnya. Nyasi mada. Kalau betul-betul kita tahu kita didengar kita salah caranya betul-betul. Atau kalau menyembah selain daripada Allah Ta'ala salah caranya menyembah tidak oleh kita. Tapi kalau dalam hati ya susah. Macam ni cara kita nak nyelamatnya kena si nampak. Wajahnya segala kita makan minum lah kita bergaul macam kita hidup macam kita tapi yang dalam hati lain akidahnya daya yang bahaya itu yang perlu kita selamat. Kerana akidah itu melalui tiga, melalui hati, melalui perkataan, melalui perbuatan. Ketiga-tiga itu mesti bila kita belajar tauhid mesti diamal. Mesti diamal ketiga-tiga ya. Kalau kita membuat orang pindah, orang yang baik, ia orang yang dimakbulkan Tuhan doa kita. Makanya jadi baik. Kalau Tuhan cuma makbul, macam biasa aja.
nak boleh kita wadah faedah baik, lalu kita wadah aku. makan aku pun resipi jualnya baik. Ataupun doktor dia di apa namanya di tinggi kita, doktor ya namanya Fandi, makan pil jual doktor ya, maka aku jadi baik. Ya juga dah berusak akidah ya. Seolah-olah kita menyamakan kekuasaan doktor ya menyamai kekuasaan apa nama Tuhan. Ya mesti dipelihara juga akidah kita. Dari itu jelaslah bahawa Allah Ta'ala itu tidak wajib ke atasnya memperbuatkan sesuatu pada mungkinat. Si wajib. Berdasarkan Mu'tazilah, mereka mengatakan wajib ke atas Allah Ta'ala. Dia memaksa Tuhan. Macam ni senangnya tahu Tuhan yang wajib malah. Yang pelik. Dia peroboknya Tuhan dia. Mereka mengatakan wajib kata Allah Ta'ala memperbuat yang baik. Itu peliknya, yang baik. Dan yang terlebih baik. Dengan sebab itu harus baginya Allah Ta'ala memperbuatkan keduanya atau tidak memperbuatkan keduanya. Artinya orang Mu'tazilah itu selain daripada tadi mengatakan Tuhan menciptakan jasad dan roh, nya juga menolakkan apa qada dan qadar. Ni si suka dah jadi. Nya mana? Mereka mengatakan wajib kata Allah Ta'ala memperbuat yang baik. Wajib Tuhan malah nak bagus. Nasib bagus sila sini mak. Pelik. Masih itu dicatakan. Apa arti yang baik? Salah. Yang baik. Dan yang terlebih baik juga. Ya Tuhan bulatkan. Ya Tuhan buatkan. Yang terlebih baik nama aslah. Salah baik. Aslah tu yang terlebih baik. Akfa. Kalau kita baca tiga akfa kan cukup. Akfa yang sangat cukup. Yang terlebih cukup. Itu yang begitu. Dengan sebab itu tidak harus baginya Allah tidak harus baginya Allah Ta'ala memperbuatkan keduanya atau tidak memperbuat keduanya. Jadi kemudian kita tolak. Kita tolak. Si boleh kita mengatakan Tuhan dia apa namanya wajib memperbuat. Hanya kita katakan Tuhan harus memperbuat dan harus tidak memperbuat. Ya tidak kita di ujung ingat ya, di ujung. Dengan sebab itu harus baginya Allah Ta'ala memperbuatkan keduanya, yang baik atau yang tidak baik memang kerja Tuhan memperbuatkan atau tidak memperbuatkan keduanya. Yang baik pun Tuhan perbuat, yang sangat baik pun Tuhan memperbuat. Dan salah itu perkara yang menjadi lawan bagi fasad. Fasad itu yang rusak. Salah itu baik, fasad itu tidak baik, namanya fasad. Seperti iman lawan bagi kufur. Kufur itu kafir. Dan sehat lawan bagi sakit. Dan aslah lawan bagi salah. Aslah itu apa namanya? Sangat baik lawan bagi baik. Seperti memberi makan. Seperti memberi makan makanan sedap kepada seseorang lawan bagi memberi makanan yang tidak sedap. Pelik bahasanya. Dan ada kaul yang mengatakan keduanya perkara yang satu. Itu disatukan. Memberi makan dengan tak memberi makan ya sama. Sedap dengan tak sedap ya sama. Sedihnya sama apa? Kalau kita ingat. Kalau kita makan sedap pun, coba tu kita buang. Sini kita buang. Nak sedap pun dia sia aja kita buang. Tandas. Nak sedap pun sia aja kita buang. Kalau kita minum nak sedap, sia aja kita pakai. Si sedap pun sia aja kita pakai. Ya, satu artinya.
Patutnya munnya sedap. Jangan pakai meh Malaysia. Sini kaki dah pun dari mulut kah? Ya artinya. Ya artinya. Ya kita alamat ya. Ya artinya. Ada kaul yang mengatakan keduanya itu yang sedap tak sedap adalah perkara yang satu. Ya cara ulama berfikir. Antara perkara yang harus bagi Allah Ta'ala memperbuat atau tidak memperbuat perkara mungkin. Harus. Apa itu mungkin itu? Makhluk yang kena cipta. Kedua, harus bagi Allah Ta'ala membangkitkan Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam. Ya. Tuhan menciptakan Rasul Nabi dia. Bukan wajib. Tidak wajib. Jadi Tuhan. Sebalik kita kata, Allah Ta'ala wajib mencipta Nabi Adam tidak wajib. Ia adalah atas kasih sayang Allah, kelembutan Allah. Harus bagi Allah Ta'ala membangkitkan Rasul-Rasul alaihi wassalam atau tidak membangkitkan mereka. Bersalahan pula dengan Mu'tazilah lagi yang mengatakan wajib kata Allah membangkitkan mereka. Jadi kata orang, kalau ada orang mengatakan wajib Allah Ta'ala membangkit Rasul, ya salah akidahnya. Si wajib. Baiklah, kalau yang wajib, si ada cerita dalam Quran, adalah Quran menceritakan Allah Ta'ala itu ada nama nabi-nabi yang disebut dalam Quran satu persatu, dan ada si disebut, ada Quran menceritakan. Artinya kalau yang si disebut, ya kalau yang wajib, tentunya sebut semua. Al-Quran ada. Nah, sebahagian katanya disebut nama, sebahagian tidak disebut. Al-Quran menceritakan. Jadi di sini ada dalilnya. Kalau yang wajib, tentu disebut semua namanya. Dijelas semua. Sama ada menurut Quran atau menurut hadis. Di sini dalilnya. Kemudian lihat titik 3. Harus bagi Allah Ta'ala memperlihatkan zatnya kepada hambanya. Harus. Bukan mustahil. Ya kita pun azal Jum'ah pun akidah. Harus bagi Allah Ta'ala memperlihatkan zat dirinya kepada hambanya. Tetapi penglihatan itu tidak berlaku di dunia. Di dunia ini. Tidak. Melainkan bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam Isra, maka ia telah melihat Allah Subhanahu wa taala dengan dua mata kepalanya di dalam jaga dengan ketiadaan kaifiat. Di sini jaga. Itu yang menyelamat kita. Kaifiat artinya Tuhan yang dilihat Nabi, bagi mata Nabi tidak bertempat. Bukan di depan, bukan di belakang, bukan di kanan, bukan di kiri, bukan di atas, bukan di bawah. Ini nama kaifiat, 6 ya. Allah Ta'ala lihat, bukan di surga, bukan di neraka, bukan di sidratul muntaha, bukan di mustawa, ya artinya. Tapi Nabi melihat. Nabi memberitahu, yang melihat. Hanya Nabi tidak menggambar macam mana rupa Allah. Nabi sih menggambar, kerana sih mampu. Sih mampu untuk macam mana kita nomor rupa Allah Ta'ala nak dapat. Jadi wajib kita bertekad Nabi Muhammad benar Malaikat Isra Mi'raj dia melihat Allah SWT tanpa kaifiat. Jangan kita pada Nabi jumpa Tuhan di langit, salah akidahnya. Wah ya suruhnya istighfar balik, betulkan. Atau di surga, betulkan. Diperbetulkan apa akidahnya. Ataupun dapat di aras, ataupun di Lauh Mahfuz, ataupun di kursi, ataupun apa nama jadi mustawa, ataupun di sidratul muntaha. Semua yang alam-alam indah ya, bukan di siapa tempat Tuhan dilihat oleh Nabi. Apa kaifiatnya itu? 6. Tidak di depan dan tidak di belakang. Dah 2. Depan lawannya belakang. Tidak di kanan dan tidak di kiri. Ada 4. Tidak di atas dan tidak di bawah. Ada 2, ada 6. Ia digelarkan 6 jihad namanya, 6 pihak. Jadi Tuhan tidak termasuk dalam jihad.
dan pihak yang tersebut. Ia namakan jihad. Jihad tu bukan jihad perang sambil, jihad jihad. Atas bawah. Wah. Kalau atas hanya bawah. Bawah, depan belakang, kiri kanan. Kiri kanan. 6D. Itu digalakkan kaifiat. Jadi Tuhan dia sih termasuk dalam tu. Si termasuk. Tapi ada dalam YouTube ya, Wahabi ya menggunakan dalil memang Allah sebutnya di atas. Kalau ia bahasa apa? Bahasa kiasan. Kiasan. Macam kita menggunakan langit di atas kan. Kiasan. Mesti langit di atas, tengahlah kita. Ia bahasa kiasan. Disebutkan kitab-kitab tu kitab dari atas katanya. Dari langit. Ya, di segi bahasa tu di segi untuk yang tahu akidah tu jaga tu. Macam ayat yang 6 tu. Yang kita madah Tuhan ya berada di kiri, di kanan. Di kanan siapa? Di kiri Nabi, atau di kanan Nabi, atau di atas Nabi, atau belah Nabi, atau depan Nabi, atau belakang. No, ya, yang di Nabi itu Tuhan yang dijumpanya tidak berkepiak. Yang maksudnya Nabi yang dipertemu Tuhan dengannya tadi, Tuhan yang dipertemunya tidak ada kepiak. Di sia yang anehnya, yang bersihnya Tuhan di sia. Itu pandi ulama tengkas ya. Kalau ni si ibu kepiak tu boleh jadi tersamuh masuk dalam fikiran kita Tuhan di sini di aras. Macam Samsuri waktu berjumpa dengan saya untuk meyakinkan saya ulama. Pada saya berjumpa di Mak lagi Bujang Zaidi. Itu datang ya, bersoban di ofisnya tu. Lalu nya bercerita nya dimbak malaikat sampai ke satu alam Sidratul Muntaha. Indah kata itu tidak. Padahal Abah Hanum dah mencerita sebelum mai dah nyanyi tangan saya. Kalau kita katanya dipertemu Tuhan macam bukan apalagi bertemu Tuhan macam Nabi ya. Berjumpa dengan alam-alam yang indah macam ni, jangan dicerita dengan orang. Ia jadi fitnah. Nya menceritanya tadi bimbak malaikat masuk ke alam namanya Sidratul Muntaha. Atau bimbak masuk ke alam aras. Aras ceritanya apa? Setiap hari tirai lansirnya tu ditukar 1000 warna. Entah itu. Kuatan indahnya aras. Dicerita oleh An-Nawawi Banten. Ulama besar orang Melayu di Banten. Ya diterima akal, boleh aras, boleh cerita macam ya. Si kata mustahil. Di sini kita ingat katanya 1000 warna tirai pakai malaikat ganti setiap hari. Artinya padahal rumah kita akan berapa lama bawa sekali cuci. Niat setiap hari tukar. Bawa mana 365 hari, 300 hari lah bertukar hari-hari. Indahnya nama aras. Bawa aras. Warna pun kita sampai itu. Warna apa sih tahu? 1000 warna. 1000 warna. Kita dapat faham apa warna. Kalau kita dimbak buku pakai boleh cat dalam ya berapa dalamnya? Berpuluh. Maka di sini sampai 100. Mungkin ahli pakar lah. Pakar warna aja tahu orang kali. Sebenarnya ya. Itu indah kita itu Maka ia telah melihat Allah Ta'ala dengan dua mata kepalanya di dalam jaga, bukan tidur. Dengan keadaan kaifiyah. Apa itu? Tidak di depan Tuhan, bukan di depannya, bukan di belakangnya, bukan di kanannya, bukan di kirinya, bukan di atas, bukan di bawah. Ia digelarkan kaifiyat. Tidak ada kaifiyat. Situ yang nyelamatnya. Dan sesiapa yang mendakwa melihat Allah Ta'ala dalam jaga di dunia ini selain daripada Nabi SAW, maka tidak syak pada kufur. Berani orang mimpi madah aku mimpi nanggah Tuhan di dunia itulah. Nanggah Tuhan dalam keadaan jaga. Maka tidak syak wajib jadi motivasi baru ditarik
Soalnya mengucap balik dua kalimat syahadat. Kerana dia dah keluar dari Islam, kufur. Wala'iyazbillah min zalik. Nah, situ yang nerang tu nya, empat tu. Adapun di dalam tidur, maka tidak khilaf pada harus dan berlakunya. Kalau kita ada, kalau Tuhan nak angkat orang jadi wali, baca surat Al-Awliya, ulama-ulama tasawuf nak tinggi-tinggi yang nak melihat, ya kalau dalam tidur ia harus diterima. Kerana kita tak bermimpi pun ada disebut. Kalau syaratnya mimpi, kita jangan mimpi melihat Allah. Mimpi nak dengan Nabi pun kita terkiat-kiat. Susah kita. Ada ulama. Padahal jelas ada baca kalau kita nak jumpa dengan Nabi. Kadang-kadang kita mampu nak baca. Ada. Adapun di dalam tidur, maka tidak khilaf. Semua ulama bersetuju pada harus dan berlakunya. Harus. Dan lagi orang-orang mukmin akan melihat. Itu lagi. Dan berlakunya. Abidisya. Ada pusat. Dan lagi orang-orang mukmin akan melihat Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Tanpa kafiat juga. Macam mana yang diceritakan Nabi. Apa katanya? Bagi Mu'tazilah berlainan pula. Mereka menafikan, menedakkan bahawa Allah Ta'ala memperlihatkan zatnya yang maha tinggi. Kata Mu'tazilah si ada, di akhirat pun isi. Rugilah orang Mu'tazilah ya. Mungkin yang kita jumpa dalam kitab ya, ada dua pendapat. Ada hadis mengatakan melihat, ada hadis yang mengatakan tidak melihat. Mungkin tidak melihat tu hadis ya sama ada direkayasa oleh kaum-kaum yang berfaham Mu'tazilah. Tapi dalam Quran jelas tu. Ya. Apa namanya? Banyak hadis. Ada juga hadis tu katanya dari Sayyidatina Aisyah yang mengatakan saya ada berjumpa. Tapi kalau dikaji kita dari segi ilmu mantik logiknya, mungkin Tuhan yang diperlihat oleh apa dia, Tuhan memperlihatkan dirinya untuk apa namanya, untuk makhluknya, mungkin di Jannatul Firdausil A'la, surga yang paling tinggi. Mungkin surga nombor 6, nombor 5, nombor 4, nombor 3, mungkin di surga ya apa kesi dapat nanggal. Kalau di Jannatul Firdaus, tempat tinggal Nabi, istana yang tertinggi, mungkin di Syiah pun dia dapat diterima juga. Kan di sini lihat, mungkin dia di tempat di Jannatul Ma'wa atau Jannatul Salam atau surga yang rendah. Ia pun syukur. Masuk Syiah pun syukur. Alhamdulillah. Tapi walaupun ulama madah pinta nak tinggi. Pinta. Dan nak doa ya. Doa nak bekas witir ya. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Tambah di sini. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannatal firdausil a'la. Ditambah sini. Baru wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Tambah. Asyik man dah tambah ya. Kalau kita doa ya, asyik man tambah. Mesti jannatal firdausil a'la. Ditambah. Si boleh kita pada waya kita dengan diri. Si biar anak kita kena nak apa. Betul so. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannatal firdausil a'la. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Boleh mintakan. Pandangan ulama tentang perbuatan hamba yang ikhtiariah. Ikhtiariah tu artinya kita milih nak baik, buat usaha nak bagus. Macam ni
Macam ni pandangan ulama. Ikhtiar. Ikhtiar. Berusaha dan ikhtiar. Disuruh. Walaupun usaha ikhtiar ya si memberi bekas, tapi disuruh. Macam orang berumah lah. Apa namanya? Si sama orang berumah ya, yang diberi baja padinya dengan si diberi baja. Jadi tujuan beri baja ya ikhtiar namanya. Semoga padi ya kelak subur dan selamat daripada gangguan-gangguan serangga-serangga yang boleh merosaknya, ia kerana ikhtiar. Tapi usaha ikhtiar dia si beri bekas, Tuhan mengabulkan doa apa namanya perbuatan kita, malah baja ya suburnya padi kita. Disuruhnya padi selamat, buahnya dapat dituai, dapat diambil, dapat diketam. Kalau Tuhan si makabul, apa nama dirusaknya. Yang ngerti harus. Macam ni pandangan ulama. Dia setengah daripada mungkinat itu, setengah daripada perkara yang mungkin itu, makhluk itu, segala perbuatan hamba yang ikhtiariah, dalam hal ini ada 3 madhab. Kita bagi 3. Ada 3 titik saya. Kita lihat. Artinya, pertama madhab ahli sunnah wal jamaah lah. Tiada bagi hamba pada perbuatan ikhtiar itu melainkan usaha jua. Usaha saja. Usaha. Memang kita tahu perbuatan kita semua bekas, tapi disuruh buat usaha. Puas hati kita kalau kita buat usaha. Puas. Tentang Tuhan mengabul atau tidak, ia kan hak Allah Ta'ala. Ia tidak dipaksa pada perbuatan itu, seperti yang dikatakan oleh puak yang dinamakan Jabariyah. Jabariyah tu ia punya dah, Jabariyah tu main tanda. Mun sakit tanda, jangan berubat. Ya nak boleh. Mungkin kita lapar, umpamakan ada beras, ada ikan, ada sayur, si masak, tanda saja. Macam ni nak hilang lapar. Jabariyah tu dibiar saja. Dan hamba itu tidak menjadikannya seperti yang dikatakan oleh Mu'tazilah. Hamba tu katanya, hamba ya tidak menjadikan sesuatu yang melainkan apa namanya usaha diimpun. Jadi kalau kita berpegang dengan Mu'tazilah tu, memang selalu tergelincir. Kerana luas skopnya besar. Mu'tazilah tu. Jadi kalau kita siap pandai kontrol kita pun akidah, perkataan, boleh terjebak menjadi orang yang yang berlaku kesalahan kefahaman kita. So kita lihat nomor 2 ya. Mazhab Jabariyah. Bagi hamba, kata Jabariyah, tiada apa-apa usaha. Bahkan ia dipaksa seperti sehelai bulu yang terapung-apung di udara, ditiupkan angin ke mana jua sekehendaknya. Yang Mu'tazilah, sibuk berusaha, sibuk beramal, sibuk menuntut ilmu, sibuk berubat kalau sakit, sibuk berusaha bekerja mencari rezeki, dibiar aja mana terkadang Tuhan tak boleh. Walaupun hukum Tuhan dia memberi pertolongan kita, ya harus sebagai Tuhan, namun kita disuruh. Kita merasa puas kita. Macam apa namanya? Kaji ada awang nangkap ikan kan. Pergi nangkap ikan ke laut. Si dapat, puas juga. Puas. Puas artinya kena udah buat usaha. Tapi kalau ni pergi duit rezeki, makin puas lagi. 2 kali puasnya. 1, puas kerana jadi duit rezeki. Kedua, puas kerana buat usaha. Tapi kalau dia duit rezeki, puas juga kerana dia dah buat usaha. 2 kali puas. Jadi kita menyesal. Maknanya Allah yang mengantar mulut ikan ke mata kail. Ya. So kita macam ya luasnya lautan besar ni ingat kantor di ungkah kita. Suruhnya nempuh ya. Cuma bukan ikan si mata, tak. Elok kalau ke kanan ke kiri, lompat kan. Artinya lo ke bahanon.
Tapi Tuhan beri rezeki isi isunya melanggar. Ada ajar mu ya guru. Ah, Ada ajar mu kedai ya. ada. Dari blok pun masih lepas juga. Oh, ada. Itu bukan rezeki. Bukan rezeki. Tahu lepas keluar tu. Tahu kan jangkut tu. Macam apa? Macam ikan yang paling suka menyok macam ikan ada. Wah. Bang nak lagi ni kilo. Mula tahun berapa? Tahun 70-an lah. Saya ngajar dia di Palo. Dan di Pasar Mas ya. Dan Redubak ya. Di sialah tempat kumpulnya nang betan ikan belanak. Siapa? Apabila nyenangkan kantor melompat. Datang saintis dari Jepun malah kantor pakai sanksi. Mun air putih, sanksi air putih. Mun air hitam, sanksi hitam. Baru tu ya tan dapat sidak ya. Betan. Si dapat belanak lompat. Ada nyawa. Kepala. Kasihanlah. Anak tempat dia cair dah kena tu dah. Dua mari tempat dia nang gedong apa? Gedong pentana. Iyalah ikan dia besar-besar, lemak-lemak. Nyaman juga ikan dia banyak besar. Lagi. Tu Jabariyah tu orang si buat usaha. Ya jelas. Tengok nak kawan orang Jabariyah tu nang orang Wini kawan. Orang lelaki ya. Dia tengok kan guru tapi pemahaman dia lain. Ya, macam ni. Tanya apa kita tu ada tak rasa kita nak bini, nak lelaki? Mesti je mana ada, bahawa mana Jabariyah tak siap pakai je kita ya. Mu'tazilah macam ni Mu'tazilah tadi. Mazhab Mu'tazilah hamba itu menjadinya di situ kita langgarnya. Hamba itu menjadikan segala perbuatan dirinya yang ikhtiari. Nya malah perbuatan dirinya. Bukan Tuhan. Nya ya. Wa'alaikumsalam min zalik. Kalau ada orang ada tutur siapa membentuk apa? Tutur Karun. Waktu Nabi Musa nyuruh kaum bayar zakat. Katanya, usaha aku kaya, usaha aku diimpun. Macam ni orang lain nak memungut harta aku. Kata Karun. Aku ibu usaha mencari harta. Orang lain senang nak mengut. Ialahnya si dapat oleh kena pental gila. Lalu Allah Ta'ala menurunkan bala. Di pualahnya tasik besar. Nelan nyemput stor hartanya. Bayar Karun misalnya kubur. Lalu ditelan. Ada tasik Karun di Mesir. Karun. Dasar orang mengantuk tasik ya. Untuk banyak ikan. Itu Karun lah pun tu ya. Apa kata hamba itu menjadikan segala perbuatan dirinya yang ikhtiari. Nya bawa ikhtiar. Arti usahanya arti memberi bekas artinya. Dengan kudrat yang dijadikan Allah Ta'ala pada dirinya. Allah Ta'ala nurun kudrat dengannya, dipinjam Allah Ta'ala. Ini semakin kudrat Tuhan. Jadi siapa bercakap kata ialah macam ialah contoh pahaman Mu'tazilah. Macam ia senang. Bagus kita nyuruh kita pun pandai. Mudah kan? Belajar mesti pandai. Macam dia salabah guru. Salabah. Macam jadi awak orang faham kedaya akan Mu'tazilah namanya. Yang benar. Aku pandai, utakku bagus, si aku pandai. Si mesti. Hamba itu menjadikan segala bukan segala perbuatan dirinya yang ikhtiari dengan kudrat yang dijadikan Allah Ta'ala pada dirinya. Artinya beri otoriti. Minat Tuhan malah tubuh malah kudrat dijamin Tuhan dengannya. Pelah tempoh. Kalau nak jadi kaya, agak miskin, kalau jadi pandai, kalau jadi bodoh, kalau jadi sehat, jadi sakit, dia pun malah hal. Jadi perbuatan macam ia dia makan paham Mu'tazilah namanya. Jadi situ ni kan. Jadi 1, 2, 3 tu.
Jadi katanya mazhab ahli sunnah itu adalah yang pertengahan, kita pertengahan. Ia diibaratkan, ia dimisalkan. Apa ibarat itu? Ia dimisalkan, diumpamakan seolah-olah apa yang dikeluarkan antara darah dan tahi yang mana keadaannya sebagai susu yang bersih. Sebagai kita tu, coba kita lihatkan waktu mak kita melahirkan kita, dalam badan mak kita ada darah, dalam badan mak kita juga ada susu, dalam badan mak kita juga ada hampas-hampas najis. Ini mak makannya sebelumnya berakkan, takkah ada apa dalam perutnya? Bila kita disusu lima kita, siada kita narik ampas, siada kita narik darah, susu yang keluar. Macam ialah kaedah Ahlussunnah wal Jamaah. Kita lah kadang-kadang. Macam ialah ibaratnya, misalnya yang dikatakan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Itu belum kita baca ya. Yang sebenarnya kitab tu di atas ya tak tengah muka 131. Khilaf tentangnya. Di bawah tu 37. Di atas 31. Berapa yang sebenarnya bah? 37, tetap 37. 37 betul kan? 31 silap Isa. Menyempit. Kan kitab Jawi ya. 31. 31. 37 sebenarnya. Sama tadi kita mimpi tadi tu. Cara. Katanya, kata penyusun, kata pengarang, adapun di dalam tidur, lebah, ingat kita balik ke bandar. Adapun di dalam tidur, maka tidak khilaf, tidak ada perbezaan pada harus dan berlakunya. Yang dilihatnya di dalam tidur itu, jika ia pada rupa yang tidak mustahil bagi Allah Ta'ala, maka ia adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kecuali yang mustahil. Yang mustahil tu rupa yang ditanggalnya bermuka macam muka manusia, berjisim atau berjirim, baru nipi asyik pakai. Jika tidak begitu, seperti yang berupa seorang lelaki, maka bukanlah ya Allah Ta'ala, bahkan ia contoh yang dijadikan oleh Allah Ta'ala. Tatkala itu dikatakan ia melihat Tuhan pada jumlah, berjumlah Tuhan tangannya, ada bermuka, berhidung, ada bermulut, ia berjumlah, ia bukan Tuhan. Kerana hikmat atau rahsia yang nyata dari takbir mimpi itu ialah petunjuk atas sesuatu. Allah Ta'ala ya ada gunanya. Allah Ta'ala nyuruh hamba yang mimpi, bukan sebagai orang. Macam surah Wadiah kan. Ibu yang Allah Ta'ala mimpi, yang ada petunjuk sesuatu yang akan diberi kepada sembahyang kita dilarang. Tak boleh menceritakan hal-hal yang aneh-aneh macam jangan dicerita dengan orang. Takut jadi fitnah. Kalau jadi fitnah, jadi pergaduhan, jadi permusuhan, akan menjejas akidah kita. Ada kaul perkataan yang mengatakan ia adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan keadaannya dengan rupa tersebut hanya sesungguhnya dengan iktibar, dengan pikiran orang yang melihat. Adapun pada hakikatnya Allah Ta'ala tidak seperti yang demikian itu. Si boleh kita cari imajinasi macam ni. Apa Tuhan tu? Tinggi ke rendah, kecil ke besar, warna macam ni, putih ke hitam. Ya, si dapat kita membuat seperti itu. Dilarang. Kerana si dapat kita untuk mengumpamakan Allah Ta'ala, si dapat. Laisa kamitslihi syai'. Tidak ada seumpama Tuhan itu sesuatu pun daripada makhluk. Ayat ini dia buat besar ya. Laisa kamitslihi syai'. Tidak ada
sesuatu pun seumpama Allah yang tidak ada. Dan telah ditanyakan kepada setengah orang sufi, orang ahli tasawuf, yang mendakwa mereka melihat Allah Subhanahu wa taala di dalam tidur. Bagaimana anda melihatnya? Awalnya. Maka ia berkata, penglihatan mataku terpaling pada mata hatiku. Ya, benar. Apa yang dilihatnya turun ke hatinya. Maka jadilah sekalian aku penglihatan, maka aku pun melihat mereka yang tidak sesuatu seumpamanya. Ya betul. Di sini kitab tu diambil perkataan tu dalam kitab Bajuri ala Kifayatil Awam, daripada kitab bias itu diterjemah daripada bahasa Arabnya dikasih itu dalam kitab Bajuri. Dalam kitab Jawanya Bakhuri, bukan Bajuri. Bajuri ala Kifayatil Awam. Ala ya, bukan wali ya. Bajuri ala Kifayatil Awam. Itu dijelaskan dengan orang kalau kita mengajar ya. Karena orang yang beriman melihat Tuhan dengan matanya di Allah Taala ya. Kemudian ia telah akan meresap turun ke dalam hati. Jadi bermakna seluruh jasad dan rohnya melihat Tuhan apa? Tuhan yang tidak seumpamanya. Baik. Kita masuk muka 32. Wajib 4 sifat bagi sekalian Rasul. Situ yang makin tutur Jawi, tutur Melayu Wajib 4 sifat bagi sekalian Rasul. Kalau dalam kitab Arab mudah kita tahu. Sekian Rasul dia satu tutur aja. Rusul. Rasil lam. Wajib 4 sifat bagi Rasul. 3 huruf je. Rasil lam. Adapun Rasul, ia seorang. Kalau seorang Rasul. Tutur Arab je tu juga. Rasin walam. Tapi kalau jamaknya 3 huruf je. Ra dengan sin dengan lam. Sin dengan lam dicantum. Rusul. Bukan Rasul, bukan Risul, jumlahnya Rusul. Rusul lah. Tulis kita mudah je kita ingat ya. Kalau rasin lam bacanya Rusul. Bercepat bacanya. Rusul yang jamak bagi seorang Rasul. Rasulullah artinya Rasul Allah. Kalau Rasul, ya seorang. Betul juga. Ya mufradnya. Kalau jamaknya, Rusul. Rusulun. 1, Sidqun. Boleh baca 3. Sidqun, Sidqan, Sidqin. Boleh. Bukan sadak. Sidqun boleh. Sidqan boleh. Sidqin boleh, artinya benar pada sekalian perkataan mereka. Rasul benar, dan makna benar itu berbetulan dengan diri pekerjaan itu. Memang kerjanya tadi membawa kebenaran, maka wajib kita mengiktikadkan bahawa mereka Rasul itu benar pada dakwaan mereka. Apa yang didakwanya, yang dikempennya, yang disampaikannya adalah benar. Mereka tentang kenabiannya, tentang dirinya, tentang kenabian, kerasulan. Kalau Nabi, seorang Nabi ya Nabiyun. Kalau banyak Anbiya. Anbiya ya jamak bagi Nabi. Anbiya. Situ yang kata kerasulan pun masih seorang juga ya. Dalam bahasanya Rusul. Apa yang mereka sampaikan kepada kita daripada Allah Ta'ala, pengkhabaran mereka mengenai segala perkara yang gaib
dan lainnya walaupun secara berseluruh. Karena yang apa yang itu Nabi lah menceritakan alam kubur, alam syurga, alam neraka, alam Lauh Mahfuz, alam Arash, ya alam Sidratul Muntaha, alam Mustawa, ya semuanya alam gaib namanya. Nabi lah buat berita ya. Kemudian berita ya disampaikan Nabi kepada para sahabat, sahabat nyampai kepada tabi'in, tabi'in menyampai kepada tabi'in, tabi'in menyampai kepada ulama-ulama sampai kepada kita akhirnya itu. Ya. Jadi kakak perkara yang gaib dan lainnya. Walaupun secara berseluruh, walaupun secara bergurau. Nabi kalau dia mencerita walaupun Nabi sedang bergurau, gurau yang pun benar juga. Tiada Nabi menyampurkan aduk dengan yang tidak benar. Sebagai contoh, ada seorang wanita tua yang datang ke rumah Nabi berjumpa dengan Sayyidah Aisyah isteri Nabi. Lalu Nabi datang, Nabi berseluruh tutur Nabi ya. Tapi Nabi si ceritanya berseluruh, si ceritanya bergurau. Lalu Nabi bilang, kasihan kata Nabi. Orang tua itu si masuk syurga. Walaupun dia beramal macam ni, punya beramal si masuk syurga. Lalu orang tua yang nangis ya. Tapi dia mikir, dia dah tua, banyak ibadat, tapi si masuk syurga. Tentulah, pada si masuk syurga artinya, masuk neraka lah artinya. Lalu Sayyidah Aisyah, ya Rasulullah, benar ke orang tua itu si masuk? Benar, kata Nabi. Makin jadi tangis orang tua ya. Lalu Nabi mentakwilkan. Bukan macam yang kata Nabi. Umat manusia tu bila masuk surga ke, Tuhan ubah balik menjadi 30 ataupun 33 tahun. Semua orang mati ya. Macam setengah umur Nabi. Ataupun macam umur Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa yang tu umurnya ditahan Nabi. Ditahan Allah Ta'ala. Jadi waktu tu umur Nabi Isa waktu ni diangkat mana umurnya 30. Masih kena tu masih 33. Belum ditambah, belum ditarik. Sehingganya kelak di akhir zaman kelak pada tahun ketujuh tu baru disambung harinya. Dalam riwayat mengatakan Nabi Isa ya kelak hidup di dunia tu ada riwayat mengatakan 40 tahun, ada mengatakan 30 tahun. 30 tahun nya hidup di dunia kelak baru nya wafat. Jadi bermakna umur umur sedia 4 orang yang berada di makam Nabi semua makin 63 semua. Nabi Muhammad 63, Sayyidina Abu Bakar 63, Umar 63, mungkin juga Nabi Isa 63. Jadi waktu tu kalau dihitung umur Nabi Isa kena tu sudah lebih 1000 tahun. Dah lebih. Kerana di antara Nabi Isa dan Muhammad aja 571 tahun bekas Nabi Isa lahir, baru lahir Nabi Muhammad. Itulah lebih tua. Tapi umur Nabi Isa yang ditahan. Sini kita tahu apa hujahnya mengatakan ditahan. Kerana Nabi waktu ini pulang Isra Mi'raj, Nabi dengar rombongan dari Mekah pulang berdagang yang nampak keuntungan daripada Palestin pulang ke Mekah. Malam ya. Jadi Nabi tadi dengar tahunya dalam petang ya, seorang tu ada pedagang yang biasa berdagang barang-barang Mekah ya dimbak ke ke Palestin, dimbak ke Syria. Lalu ada orang Quraisy tu kadang-kadang tuturnya ngaco akal orang. Nabi mencerita, aku dengar katanya ada rombongan. Nabi dah datang, Nabi sudah datang ke Mekah. Dia cerita akan